Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. KJ Navi, perolehan vaksin COVID-19 dibuat tanpa persetujuan AGC. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menafikan dakwaan perolehan vaksin COVID-19 dibuat tanpa persetujuan Jabatan Peguam Negara. Beliau berkata semua perolehan yang dibuat kerajaan ketika pentadbiran PN dibentangkan kepada Kabinet. Justru AGC akan mengetahui dan memberikan ulasan mereka perolehan ditandatangani dan kementerian oleh Kementerian Kesihatan. Katanya menerusi jawapan ringkas kepada New Straits Times hari ini. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai pembentangan kertas putih oleh KKM berhubung perolehan vaksin dan kos berkaitan yang sebahagiannya dipercayai tidak mengikut peraturan. Anwar berkata perolehan terbabit juga ditandatangani tanpa persetujuan AGC.